Put it behind his horn, but go there by the steps. Kita mesti kemas. Eh, dia nak apa? Dia nak apa? Dia nak turun suruh tayar baru baca ke? Be careful, eh. Kuda mati kumpulkan mulu lagi ni mesti kita kemas. Kita nak kau. Waktu awal ni orang dia pasal tahu mesti. Non, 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 Hanya buat tawarukia. Mungkin siapa mungkin siapa tu? Tawarukia. Orang ini bukan nyumbu. Sungguh banyak rekod dia. Kamu lihat. Siapa mungkin nyanyi apa? Siapa mungkin nyanyi apa? Be careful, eh? Siapa? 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 Come on.